Assalamualaikum dan salam hormat. Anda bersama saya Syarkawi Salahuddin dalam Gala TV. Jom kita lihat antara yang menarik hari ini. $13 juta pendapatan satu tahun. Keupayaan Kristen Dance tercabar. Dua tahun lancarkan single kedua. Hafiz dan Hazamah tidak bermusuh tetapi mereka bertarung untuk bergelar juara Icon Hipster yang pertama di Malaysia. Mereka memerlukan bantuan peminat untuk merealisasikan impian itu menerusi kempen Nips Sam Who's Got Game. Ya, siapakah yang terhebat untuk bergelar Icon Hipster? Segalanya di tangan anda, layarilah Facebook Nips sekarang dan anda berpeluang memenangi hadiah-hadiah menarik. Terbuka kepada semua peminat terutamanya pembeli coklat Nips, mereka hanya perlu mengunjungi laman sosial Facebook Nips Malaysia untuk menyertai kempen ini. Kempen ini sebenarnya adalah pertarungan di antara Hafiz dengan Hazamah di mana kami ingin menjadi ikon Nipster yang pertama di Malaysia. Hafiz dan Hazamah memerlukan peminat untuk mengumpul markah bagi bergelar juara menerusi 3 permainan yang disediakan. Memberikan cabaran berbeza, permainan yang dimaksudkan ialah Munchdown, Reality Bites dan Hungry for Codes. Okey, first kali apa yang perlu anda buat semua ialah first kali kena like dulu lah Facebook Nips Malaysia. Itu yang paling penting sekali, kena like. Bahawa kalau kita tak like, kita tak dapat lah semua. Tapi kalau kita like, kita akan jumpa 3 game. 3 game ni, first game ialah Munchdown di mana siapa yang tak pernah tengok saya ataupun Hafiz kena tumbuk, inilah peluang dia. Sebab dalam Munchdown ni, game dia ibarat macam boxing. Tapi sebenarnya bukan boxing saja. Kalau nak tahu, kena layarilah ataupun like dulu baru kita dapat tahu secara terperinci. Sebab game dia memang menarik. Itu baru game yang pertama. Game yang kedua ialah Reality Bite, di mana kalau kita nak main Reality Bite tu, kita kena dapatkan pelekat AR daripada paket Nips yang anda beli. Kat situ kita kena letakkan pelekat tu dekat kita punya webcam untuk scan. Lepas tu bila kita dah scan tu, dekat monitor ada hujan Nipster tau. Kita kena rebut-rebutkanlah Nipster seberapa banyak yang mungkin. Dan permainan ketiga ialah Hungry for Code, di mana kita kena cari kod-kod yang tersembunyi di website-website yang ada dekat Nipster tu lah. So memang saya rasa game tiga-tiga game ni memang best, dan tiga-tiga game ni memang mengumpulkan markah yang tinggi. So terpulang pada anda semualah, nak sokong saya ataupun Hafiz. Selain membantu idola masing-masing bergelar Icon Nipster pertama Malaysia, peminat yang berjaya mengumpul markah tertinggi juga berpeluang membawa pulang hadiah menarik. Yang pastinya hadiah-hadiah yang menarik akan menanti anda, di mana setiap minggu ada seorang pemenang dalam 7 minggu berturut-turut. Jadi kepada semua, siapa yang dapat markah yang lebih tinggi, anda boleh memenangi iPad 2. So join the game, come on! Dan pada minggu yang terakhir, iaitu minggu yang ke-8, anda boleh memenangi MacBook Pro sekiranya anda telah mengumpul markah yang tertinggi. Jadi kepada peminat di luar, sana, setiap minggu anda akan mendapat hadiah yang menarik menanti anda. Sokong idola anda mulai hari ini kerana pertandingan bakal berakhir pada 20 November. Type kata kunci Nips di laman Facebook dan tekan butang like sebelum bermain. Dengan gaya rambut dan menjadi idaman, mampu berlari laju walaupun nampak slow je. Itulah dia, Hafiz. Ya, siapakah yang terhebat untuk bergelar Icon Nipster? Segalanya di tangan anda, layarilah Facebook Nips sekarang dan anda berpeluang memenangi hadiah-hadiah menarik.